Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, so hari ni kita akan mulakan kita punya tutorial. So before that, saya rasa lebih baik kita doa dulu ya. So saya menjemput saudara Irfan untuk membimbing bacaan doa penerang hati. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wansur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatam min lisanina yafqahu aqwalana. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin. Okay, so bersama kita hari ni adalah kelas A5 P1, ya, Irfan, Khairunisa dan juga Nurul Farhani. Okay, so kita, saya ingat kita mulakan terus ya kita punya kelas. So hari ni kita akan discuss topik 5 tutorial, ya. Okay, topik 5 tutorial manufacturing overhead. Okay. Okay, sekejap. Okay, so kita mulakan perbincangan dengan section A, question 1. Okay, explain the concept of actual overhead, applied overhead and budgeted overhead. So kita ada tiga, we have three concept, okay. First one is actual overhead. Okay, apa maksud actual overhead? Okay, actual overhead is maksudnya apa? Overhead yang sebenar. Cost other than direct material and direct labor cost that are incurred during the manufacturing process. Maksudnya cost yang terlibat, okay, semasa proses perkilangan. Maksudnya kos yang terlibat tu adalah kos yang sebenar lah, eh, yang berlaku. Okay, and then secondly is applied overhead. Okay, applied overhead is a manufacturing overhead cost allocated or applied to job using a predetermined manufacturing overhead rate. Okay, so formula untuk predetermined manufacturing overhead rate tu, ya, yeah, itu adalah POR, ya. Yeah. So apa maksud applied overhead, ya? Yeah? Applied overhead ni maksudnya overhead diserap. Okay, applied overhead ni bukannya lagi kos yang sebenar. Dia adalah budgeted ataupun jangkaan. Tapi dia tak sama dengan budgeted overhead, ya. Yeah? Okay, applied overhead ni, ya, yeah, dia adalah kos yang dijangkakan yang menggunakan formula predetermined overhead rate. Nanti kita akan tengok apa formula predetermined overhead rate. Ya, maksudnya predetermined overhead rate, tu kita menggunakan actual activity basis. Tapi still dia bukannya actual overhead, dia adalah forecast, ya. Maksudnya dia belum lagi berlaku. Okey, yang ketiga adalah budgeted overhead. Okey, budgeted overhead ni maksudnya overhead yang dibelanjawankan lah. Kalau kita cakap pasal budgeted, maksudnya dia belum berlaku lagi. Sama juga macam applied overhead, budgeted overhead pun belum berlaku lagi. Kita baru plan, ya, yeah, kita baru jangkakan. Kita baru buat belanjawan. Okay, and then untuk budgeted overhead tu ni, apa beza dia dengan applied overhead? Okay, budgeted overhead ni, ya, yeah, kita budget kita punya cost. Okay, kita estimated manufacturing overhead based on experience. Maksudnya katakan tahun lepas, ya, yeah, utility cost kita sebulan adalah berapa? RM1,000. Okay. Dua bulan sebelum pun RM1,000. Tiga bulan sebelum pun lebih kurang macam tu jugalah. So macam mana kita nak buat budgeted overhead? Kita budget based on experience yang telah lepas-lepas.
Dan barulah kita buat jangkaan overhead kita. Berapa kos jangkaan dia. So formula dia adalah standard rate okay, multiply by normal activities. So formula ni nanti kita akan belajar dengan lebih terperinci dalam topik 10. Okay, so yang applied overhead tadi macam mana? Dia ni pun estimated juga. Dia ni pun belum berlaku lagi. Tapi kita menggunakan apa? Kita menggunakan POR, predetermined manufacturing overhead rate. Itu beza antara applied dengan budgeted overhead. Okay, and then yang kedua Roman, dia kata explain and calculated predetermined overhead rate. Bila kita cakap predetermined overhead rate, maksudnya dia kita cakap pasal apa? Kita cakap pasal rate. Rate ni adalah kadar, Okay, so formula untuk predetermined overhead rate ataupun kita panggil POR saja. Lepas ni kita akan cakap POR. Okay, so apa dia POR tadi? POR is a predetermined manufacturing overhead rate, maksudnya kadar. Okay, are normally allocated or applied to job for compute product cost. So, dekat mana ada predetermined overhead rate tadi? Dekat applied overhead. Dekat applied overhead konsep tadi. Dekat sini ada predetermined overhead rate. Maksudnya apa? Kadar. Okay, kadar yang kita tentukan terhadap sesuatu produk ataupun job untuk apa? Untuk kita kira product cost. So kita gunakan kadar ini untuk kita nak kira berapa? Kita nak kira cost dia ke ataupun maksudnya kita nak kira product cost. Okay, so formula dia adalah estimated. Mesti ada estimated sebab dia belum berlaku lagi. Estimated total manufacturing overhead cost bagi dengan estimated activity base. Dua-dua adalah estimated. So apa dia activity base? Ada 4 ataupun 5 activity base. Direct labor cost, direct labor hour, production unit, apa lagi? Machine hour kan ada 5. So untuk kira POR, awak kena tahu base apa yang kita gunakan. Okay, contohnya kilang tu dia banyak guna mesin. So dia akan guna machine hour macam tu sebagai dia punya activity base. Ataupun dia tak banyak mesin, dia banyak pakai labor. So dia akan guna labor cost ataupun labor hour. So untuk tahu dia punya activity base ni, awak kena tengoklah soalan tu macam mana. Based on soalan. Okay, so saya ulang balik. Kita ada 3 konsep. Actual overhead, maksudnya overhead yang telah berlaku, yang sebenar-benarnya telah berlaku. Applied overhead adalah estimated overhead. Okay, kita estimate guna apa? Guna formula POR. Budgeted overhead pun estimate overhead juga. Kita berdasarkan pengalaman lepas. So predetermined overhead rate ni, kadar ni, adalah untuk kita apa? Kita applykan kepada produk ataupun job untuk kira product cost. So the formula is, yang ni lah formula dia. So saya hope awak boleh hafal dah formula ni. Estimated total manufacturing overhead cost divide by estimated activity base. Okay. So kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay, tadi kita ada konsep. Okay, sekarang ni kita ada sistem pula. Okay, soalan dia explain the differences in product costing using actual costing, normal costing and standard costing. Okay, bila kita cakap pasal costing, okay, apa maksud dia? Bila kita cakap pasal costing tu apa maksud dia? Maksud dia adalah
kita nak kira cost product. Costing ni maksudnya kita nak kira product cost. Maksudnya apa? That's why bila kita kata costing tu, kita nak kira product cost. Kita nak kira cost lah maksudnya. Okay, so ada tiga sistem ya untuk kita kira product cost. That is actual costing system, normal costing system and standard costing system. Okay, kita tengok dulu. Kalau actual, actual tadi sama macam konsep actual juga. Actual maksudnya sebenar. Sebenar-benarnya telah berlaku. So, untuk kira costing mesti ada tiga. Betul tak? Mesti ada direct material, direct labor and also manufacturing overhead. Tiga ni tak boleh lari. Itu maksudnya kita nak kira cost. Costing nama dia. Okay, so untuk actual, untuk direct material, kita ambil jumlah yang actual. Sebab ada actual kan? Untuk direct labor pun, kita ambil yang actual. Dan untuk manufacturing overhead pun, kita ambil actual. So dekat sini awak tengok, bila actual costing, maksudnya dia telah berlaku. So ketiga-tiga, direct material, direct labor and manufacturing overhead, kita bila kita nak kira, kita kena ambil cost sebenar, the actual cost. Okay, yang kedua adalah normal costing. Okay, still ada tiga juga. Okay, untuk direct material, kita ambil actual. Untuk direct labor, kita ambil apa? Kita ambil actual. Okay. Tapi untuk manufacturing overhead, kita ambil apa? Kita ambil applied. Kita tak ambil actual. Kalau tiga-tiga actual, maksudnya actual costing. Kalau normal costing, actual, overhead dia applied. Okay, kalau kita tengok standard costing pula. Standard costing, macam saya kata nanti kita akan belajar banyak dekat topik 10 ya. Okay, so ada tiga juga, mesti ada tiga, iaitu direct material. Dia pakai apa? Dia pakai standard. Untuk standard costing, dia pakai standard. Untuk direct labor pun, dia pakai standard. Untuk manufacturing overhead pun, standard. So ini penting untuk awak tahu sebab nanti kita nak kira cost. Bila kita nak kira cost, soalan tu akan cakap using actual costing. So kena ambil semuanya actual. Kalau dia kata using normal costing, direct material actual, direct labor actual, manufacturing overhead applied. So apa benda applied ni? Nanti kita akan tengok apa formula applied manufacturing overhead. Okay, so far ada apa-apa soalan ke tidak? Tak ada soalan lagi ? Okay. Kalau tak ada soalan, kita akan teruskan kepada soalan nombor 2 Roman pula. Okay. Explain the advantages of normal costing. Okay. So untuk pengetahuan semua, okay, bila kita nak kira cost, kita selalunya ambil normal costing. Kita tak ambil actual costing. Okay, kenapa? Kenapa kita tak ambil actual costing? Sedangkan actual costing tu yang sebenar-benarnya berlaku kan? Kenapa kita bila kita nak kira cost, kita tak ambil actual costing? Tapi kita kira guna formula normal costing. So what is the advantages? Advantages, apa kebaikan dia? Okay, normal costing compare to actual costing. Okay, yang pertama, okay, the selling price of the product can be determined in advance. The selling price in advance. Okay, kenapa kita tak ambil actual costing tadi? Apa? Actual costing tadi apa? Actual costing maksudnya ketiga-tiga ni telah berlaku. So bila dia berlaku? Lepas kerja dah siap. Okay, kalau kita nak guna actual costing, maksudnya kerja dah siap semua, kita dah jual,
Semua dah dapat, baru kita nak kira selling price. So dah macam tak betul lah kan? So kita kenalah tentukan dulu selling price sebelum kita jual kitanya produk kan? Tapi macam mana kita nak tentukan selling price kita? Okay, so kalau kita guna actual costing, maksudnya dah habis semua jual, dah tutup kedai, baru kita nak tentukan selling price, dah tak betul kan? That's why kita guna normal costing. So bila kita guna normal costing, kita dapatlah tentukan selling price dia terlebih dahulu, in advance. Barulah betul kan? So that's why normal costing tu adalah estimated juga. Okay, yang kedua, the total cost of product will be remain at a certain time of period for using the same overhead rate. Same overhead rate. Maksudnya bila kita guna normal costing, kita akan guna rate. Rate apa tadi? POR kan? Predetermined overhead rate. Okay, so kita akan guna overhead yang sama. So that apa yang kita kira untuk semua, the total cost product will remain, okay, maksudnya akan samalah. Okay, so bila kita tengok normal costing ni ada kebaikan, so actual costing ni buat apa? Actual costing ni buat apa kita nak buat lagi kalau dia tak ada kebaikan? Okay, so actual costing ni untuk apa? For reporting purposes. Kenalah buat juga. Normal costing ni kan kita estimate. And then apa yang berlaku sebenarnya, itu kita akan tahu masa dah berlaku. Masa kita buat actual cost. So actual costing kita kena buat jugalah. Sebab apa? Sebab kita nak buat reporting purposes. Apa maksud reporting purposes? Kita nak buat account, financial statement. Kita nak buat profit or loss. Kita nak buat financial position. Betul tak? Kita nak tahulah untung ke rugi. Itu daripada actual costing. So actual costing ni bukan tak ada gunanya. Dia untuk reporting purposes. Reporting purposes untuk yang telah berlaku. That's why kita lebih sesuai guna actual costing. Okay, so far ada apa-apa soalan ke? Jelas eh? Okay, good. Adriana kata jelas. Okay, so far tak ada soalan eh? Okay, ramai yang cakap assalamualaikum. Good afternoon, madam. Okay, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. And a very good afternoon to all. Okay, mana Farhani dah tak ada dah? Okay, tak apa. Nanti dia ni saya masukkan balik eh. Okay, now kita sambung dengan question 1. Okay, question 1, section B. Aman Senyam Berhad produce Haji brand for songkok. Dia buat songkok. Okay, so each songkok require 0.5 meters of velvet cloth and 30 minutes of direct labor hour. The cost of velvet cloth is RM5 per meter and the direct labor cost is RM10 per hour. The actual cost for August and September 2014 are as follows. Okay, so dia bagi bulan August and September. Okay, nampak tak actual overhead cost untuk August is RM12,000. For September, the actual overhead cost is RM10,000. And kita buat for August 1,000 unit. For September, 500 unit. Okay, so soalan dia, compute product cost per unit. Okay, when we talk about product cost per unit, awak kena tahu kita nak guna sistem apa sekarang ni. Okay, sekarang ni soalan kata dia suruh kira guna actual costing system. Okay, kalau actual costing system, ingat tak? Mesti ada tiga kan, direct labor, direct material and overhead. Kalau actual, tiga-tiga tu actual. Okay, so awak jawablah soalan. Okay, mesti ada tiga, direct material, direct labor and overhead. Dan overhead mestilah actual.
Same goes to direct material and direct labor. Mestilah guna actual. Okay, so for August, semua tengok macam ni. Macam ni nak cara nak kira. Direct material tadi dia kata berapa meter? 0.5 meters. Betul tak? Okay. And then, so kita letaklah sini 0.5 meters. Ya, untuk direct material. Harga 1 meter adalah RM5. Betul kan? Ni RM5. Yeah. Okay, so untuk direct material berapa harga dia? RM2.50. Untuk direct labor, direct labor pula adalah 30 minutes of direct labor hour. Ni kena faham, 30 minutes for of direct labor hour. Okay, and the direct labor cost is RM10 per hour. So maksudnya untuk buat songkok tu dia perlukan 30 minit direct labor tu nak buat. Dan upah dia RM10 per hour. Okay, so awak pun buatlah 30 minutes maksudnya 0.5 hours lah. Okay, darab dengan kos dia tadi RM10. So untuk direct labor untuk bulan Ogos dapat RM5. Okay. Same goes to September and also untuk direct material sama juga. Untuk direct labor pun sama juga. Okay. Yang tak sama apa? Yang tak sama adalah overhead dia. Macam ni kita nak tahu dia overhead dia tak sama. Cuba awak tengok kat sini. Overhead untuk August is 12,000, September is 10,000. Yeah. So kita buat berapa unit tadi? Kita buat ni production unit dia. Ikutlah ya. Yeah. Untuk August kita dapat seunit 12,000 bahagi dengan 1,000 unit dapat RM12. And for September 10,000 unit ya, yeah, divide by 500 unit dapat RM20. Okay, so awak pun campurkanlah kesemuanya. Okay, bila dapat, mesti campurkan ketiga-tiga ni. So, product cost per unit for August is 19.50. For September is 27.50. Okay. So awak nampak tak? Yang dekat sini apa yang tak sama? Sebab dekat soalan dah kata dia punya overhead cost dia tak sama. So that's why jawapan product cost per unit pun tidak samalah. So dia ikut bulan tersebut. Okay, so far ada apa-apa nak tanya ke? Okay, yang penting awak faham konsep dulu. Okay, nanti baru kita kira betul-betul. Nanti senanglah nak kira faham. Okay, now kita tengok question number 2. Okay, the following data is obtained from Syarikat Ampang Tinggi Sdn Bhd for 2014. Okay, cuba tengok kat sini dia ada bagi manufacturing overhead, ada bagi direct material, okay, machine hours. Ni jam buruh langsung ni apa pula ni? Dekat soalan, dekat awak memang tu jam buruh langsung tu. Ini maksudnya direct labor hours. Cuba betulkan ya. Direct labor hours. Sebab dia kata jam kan? Okay. So kadar buruh langsung is a direct labor. Direct labor rate. Okay. So dekat sini dia ada bagi budgeted and also actual. Okay. So instruction. Calculate the POR for Ampang Tinggi Sdn Bhd. Predetermined overhead rate, kita terus cakap POR. Jimat masa lah. Okay, POR for Ampang Tinggi using the following activities. Okay, cuba tengok sini. Kita ada machine hours, kita ada direct labor hours, kita ada direct material cost.
Okay, macam mana nak cari? Dan kita ada direct labor cost. Okay, so macam mana nak cari? Kita guna formula POR. Tadi kita dah sebut kan POR sama dengan estimated. Jangan ambil actual. Bahagi estimated apa? Manufacturing overhead bagi dengan estimated activity. Okay, so budgeted tu maksudnya apa? Maksudnya sama dengan maksud estimated. Kalau kata tak ada pun estimated, tak jumpa pun, sama lah maksudnya dengan budgeted. Okay, so based on this formula, awak kira lah untuk machine awak eh. Okay, estimated manufacturing overhead, dekat soalan ada kan? Atas sekali ni. Yeah, 291,200. Okay, so maksudnya dia samalah untuk kesemua asas. Okay, so yang tak sama dia apa? Activity dia tak sama. So first adalah apa? Machine hour. Okay, so awak tengoklah machine hour dekat sini. Okay, ambil yang estimated dia 8,000 kan? 5,000 hours. So 291,200 divided by 8,000 hours. Okay, so dapatlah jawapan dia 36.4 per machine hours. Yeah? Okay, untuk yang dua Roman dia kata guna direct labor hour. Okay, cuba tengok direct labor hour dekat mana. Ni direct labor hour. Tengok dekat bahagian budgeted. Jangan ambil actual eh. So 16,000. Okay, so awak bahagikanlah 291,200 divided by 16,000 dapat RM18.20 per direct labor hour. Okay, 3 Roman using material cost. Okay, berapa material cost dia? Material cost, bila kita cakap pasal cost, jawapan dia mesti dalam percentage. Okay, saya nak awak pegang yang tu. Yeah. Bila direct, bila aktiviti dia adalah cost, jawapan dia mesti dalam percentage. Okay, so apa dia direct material kan? Okay, carilah mana direct material. 180,000. Nampak tak? Dan dia pun dalam RM kan? Okay, so RM tu cost lah. Okay, so 291,200 divided by 180,000 darab dengan 100, because bila cost dia mesti dalam percentage. Darab 100, so equals to 161.78%. Mesti jawapan macam ni. Okay, yang keempat pun sama juga cost. Nampak tak? Bila cost, jawapan dia mesti dalam percentage. Ingat ya. Okay, so direct labor. Okay, macam mana? Direct labor, dia bagi rate aja. Sini dia bagi rate aja. RM7. Okay. So dia based on apa tadi? Direct labor kan? Mana direct labor? Direct labor cost, tapi dia based on direct labor hour. Betul tak? Okay. So rate dia RM7, tapi jam dia direct labor. Tengok dekat direct labor hour, 16,000 hours. Okay. So yang ni ada apa-apa nak tanya tak? Faham ke tidak? So far tak ada apa nak tanya eh? Okay. Tak ada ya? Okay. Okay. Okay, so kita teruskan. Direct labor cost. Dia tanya pasal cost. Ya, yeah, maksudnya mestilah dalam ringgit. Tapi dia tak bagi cost, dia bagi rate. Dia bagi apa? Dia bagi kadar. So macam mana? Ya? Yeah? So awak kenalah cari direct labor juga. So kadar darab dengan direct labor hour. Barulah dapat ringgit dia. Yeah? So macam mana nak kira formula? Macam ni. Okay, RM7 rate dia darab dengan berapa jam? 16,000 jam. Siapa? Direct labor tadi.
Okay, darab dengan 100 dapat 260%. Okay, nampak tak? Mesti ada persen. Ada announcement pula. Okay, tak apa, kita teruskan. Assalamualaikum dan salam. Okay, seterusnya dua Roman ya. Dia minta kira applied overhead. Ni applied overhead. In BM, overhead diserap. Applied overhead tu maksudnya overhead diserap. So apa maksud applied tu? Ya, applied tu maksud dia budget sebenarnya. Estimated. Bila kita cakap pasal applied overhead, okay, maksudnya ataupun dalam BM dia overhead diserap. Maksudnya kita nak kira, kita nak tahu apa? Kita nak tahu overhead yang dijangkakan. Itu maksud dia ya. Overhead yang dibajetkan, yang dijangkakan, yang dibelanjawan, yang di itulah yang kita estimate. Tu maksud dia applied overhead. Okay, so nak cari applied overhead, formula dia adalah POR darab dengan actual activity. Okay, POR tadi dua-dua estimate, tapi nak cari applied overhead darab dengan actual activity. Okay, so first tadi adalah machine hour. Ya, kita dah dapat jawapan dia 36.4. Okay, darab dengan actual activity untuk machine hour. So tengok dekat soalan tadi, machine hour, tengok dekat bahagian actual. Yeah, tengok dekat bahagian actual. Machine hour dia adalah 8,800 hours. Okay, so dapat dah 320,320. Okay, dua Roman direct labor hour. Okay, kita dah kira tadi kat sini RM18.20 darab dengan actual. Okay, direct labor hour. Cuba tengok kat sini. Yeah, direct labor hour yang actual adalah 14,400. Betul tak? Okay, so awak selesaikan. Yeah, dapat jawapan dia 262,080. Okay, tiga Roman, kita nak kira applied overhead ya, untuk apa? Untuk direct material cost. So direct material cost, apa formula dia? POR darab dengan actual. POR kita dah kira tadi ada percentage 161.78 darab dengan apa? Direct material. Okay, cari yang actual direct material. Dekat sini orang nampak direct material actual adalah 210,000. Okay, so awak darabkan dengan 210,000. So awak dapat jawapan 339,738. Okay, so untuk Ford Roman, okay, kita nak cari direct labor cost. Okay, direct labor cost. Kita dah kira POR dia 260%. Okay, so darab dengan apa? Darab dengan actual. Direct labor cost ni, yeah, awak kena hati-hati sebab tak ada. Yang ada rate saja kan? Okay, so awak ambil rate yang actual. Ni rate yang actual. Sebab sekarang ni kita nak cari actual kan? Okay, darabkan dengan apa? Sebab dia labor, yeah, sebab dia direct labor, awak carilah dekat direct labor. Hours dia ni ha, 14,400. Okay, so dapatlah jawapan 280,800. Okay, so ini adalah nak kira applied overhead. Okay, so far ada apa-apa soalan tak? Faham? Okay, Laila kata faham. Syafiq kata faham. Adriana pun kata faham. Okay, good. Alright, so macam tu saya teruskan. Dengan tiga Roman. Okay, tiga Roman ni, tadi kita dah kira applied overhead. Dan kita pun tahu pasal actual overhead. Okay, so sekarang calculate whether under applied or over applied overhead using the basis used in
2 Roman. Okay, 2 Roman tadi kita baru kira, ya. Yeah. So ini adalah apa? Applied overhead. Okay. So macam mana kita nak tahu under applied or over applied? Jika applied overhead lebih besar daripada actual overhead, so dia over applied overhead. If applied overhead is less than actual overhead, so it is under applied overhead. Maksudnya dia terkurang serap lah. Dia terkurang estimate. Okay, so that's mean awak kena tahu applied overhead dan kena tahu actual overhead. Dan satu lagi, saya nak awak ambil perhatian tentang adjustment. Adjustment ni maksudnya general. Okay. So untuk over applied overhead, general dia bila kita nak buat adjustment adalah debit, manufacturing overhead and credit cost of goods sold. Okay, selalunya dalam soalan ada je soalan adjustment. So saya nak awak hafal general ini. Okay, untuk under applied overhead, debit, cost of goods sold, credit, manufacturing overhead. Okay, so macam mana awak nak hafal ni? Okay. So awak boleh buat formula, macam student-student saya dulu, dia buat formula apa tau? Untuk applied overhead ni, dia buat formula ni. OMG dia kata. OMG. So saya kata apa benda yang OMG ni? Dia kata OMG ni formula O tu dia kata over applied, M tu debit manufacturing, G OMC O Macau dia kata. Formula dia buat O Macau. Sebab apa saya nak suruh buat formula? Sebab selalu tertukar ni. Bila over applied dia buat debit cost of goods sold. Bila under applied dia buatnya debit manufacturer overhead. So tertukar-tukar. Sayang nanti. So that's why saya suruh buat formula. So ini formula yang dia orang buat. Ni formula yang dia orang buat. O mak kau dia kata. O mak kau tu apa? O tu over applied. So M tu apa? Debit manufacturing overhead and credit C tu cost of goods sold. Itu. So saya nak kelas ni pun reka lah formula sendiri. Macam mana awak boleh ingat. So ingat satu je. Ingat O mak kau je. So under applied tu terbalik lah. So debitnya cost of goods sold, credit manufacturing overhead. Okay, boleh tak semua? Nanti bolehlah try lah buat formula sendiri. Kalau tak nak awak ikut je formula sini awak tu. O mak kau ni. Boleh? Okay, jangan tertukar-tukar jurnal. Risau tertukar-tukar jurnal. Awak tahu tapi terconfuse sikit nanti tak dapat markah. Okay, so kita teruskan dengan nak kira under applied or over applied. So macam mana nak kira? Okay, so kita tengok balik soalan tadi. Actual overhead is 272,000. Okay, cuba tengok dekat soalan mana dia actual overhead. Ini actual overhead. This one is actual overhead. Okay, so awak kena lock lah. So maksudnya dia samalah untuk semua keempat-empat basis tu. Okay, so yang ni kan actual overhead adalah 272,000. So untuk formula tu, untuk nak tengok dia over or under apply, so tengoklah formula ni, applied overhead if bigger than actual, so dia adalah over applied. So dekat sini apa jadi? Kita dah kira dah tadi applied overhead yang ni. Okay, applied overhead untuk machine adalah 320. Okay, tolak dengan actual. So ada lebih. So dia adalah over applied. Okay, kita tengok 2 Roman pula. 2 Roman tadi kita dah kira dekat sini. Yang ini apa? Dia dapat
262,080. Okay. So, applied overhead untuk guna direct labor hour ni adalah lebih rendah daripada actual 272,000. Okay. So, dia akan jadi under applied. Yeah. Okay. Same goes to 3 Roman. Okay. Dia punya applied overhead dia is bigger than actual. So, dia dapat over applied. Yeah, over applied overhead. Okay, untuk for Roman pun, ya, yeah, tengok balik dekat jawapan awak tadi, the applied overhead is bigger than the actual overhead, so dia dapat over applied overhead juga. Okay, and then tuliskanlah dia punya figure berapa. Okay, 8,800. Jika under applied, dapat negatif kan? Tak perlu tulis negatif. Sebab kita dah tulis under applied. So under applied tu maksudnya negatif lah. Eh? Okay. So far ada soalan tak apa-apa? Tak ada lagi. Okay, kita teruskan question number 3. Okay, question number 3. Bagi Syam Berhad, use POR to calculate overhead using the following basis. Okay, department A, department A use direct labor cost. Penting untuk awak tahu dia punya basis. Department B, okay, dia guna machine hour. Okay, jangan tersalah base, activity base. Yeah. So, in early 2014, Bahagia Syam Berhad has made the following budget. So dia bagilah department A punya budget and also department B. Okay, and then dia bagi apa? Ini budget. Apa maksud budget? Estimated. Yeah, maksudnya estimated. Kalau yang ni pula adalah actual cost. Yeah. So kena hati-hati dalam memilih nanti. Okay. Okay, so dia buat apa? Dia buat product code number 100, eh? Okay, instruction. Calculate the POR and applied overhead for department A and B. Okay, so based on this formula apa? POR equals to estimated manufacturing overhead divided by estimated activity. Applied pula POR yang kita dah dapat tu darab dengan actual activity. Okay, so kita boleh terus calculate, ya. Yeah. So, untuk department A, dia punya POR, department A tadi guna apa? Cuba tengok balik. Labor cost. Nampak tak ada cost kat sini? Bila kita cakap cost, jawapan dia mesti dalam percentage. Tulis siap-siap. Ya, yeah. Mesti dalam mesti dalam percentage jawapan dia. Okay. Okay, so yang B machine hour kan. Okay, so awak teruskan calculation. Okay. POR estimated manufacturing untuk department A is 144,000 divided by estimated activity 128,000 darab dengan 100. Yeah, because apa? Dia cost kan? Dia mesti jawapan dia dalam percentage. So dapat 112.5%. Yeah. Okay, and then nak cari applied overhead dia adalah POR darab dengan actual. Cuba tengok dekat soalan tadi, actual. Ni actual kan? Actual kita ambil apa? Dia kan guna direct labor. So kenalah ambil direct labor. Direct labor hours, 5 hours ke direct labor cost. Direct labor cost sebab dia kata cost. Jangan tersilap. Sebab dia kata cost, maksudnya ringgit lah. Jangan ambil direct labor hours, nanti salah. Okay, so darab dengan actual 32 dapat 36 ringgit. Okay, kita tengok department B pula. Department B tadi adalah machine hour kan?
Okay, so estimated awak kena ambil yang mana? Yang mesin. Department B kena ambil yang ni. Sebab apa? Sebab dia mesin hour. Jangan ambil yang lain-lain tu. Macam yang ni tadi, department A dia ambil direct labor cost. Kan? So dia ambil yang ini. Nampak tak? So ikut base activity department masing-masing. Okay, ini adalah dia punya estimated dia lah. Machine hour 20,000. Okay, so apa lagi? Manufacturing overhead dia adalah 150,000. Ada dekat sini. Saya buat color lain lah. Dia ada dekat sini. Apa formula dia? Estimated. Ni budget ni maksudnya estimated kan? Manufacturing overhead 150 bagi dengan dia punya apa basic apa? Machine hour so 20,000. So yang department A tadi yang inilah warna biru dia. Estimated total dia kan? Okay, so dapatlah jawapan RM7.50 per hour. Okay, nak cari tu POR dia. Nak cari apply POR darab dengan actual. Okay, mana dapat actual ni? Mana dia actual? Okay, tengok balik dekat soalan. Dia guna apa tadi? Dia guna machine hour, ingat? So, awak kena ambil yang ini. Ambil yang ini. Jangan ambil benda lain. Ikut dia punya activity base. Okay, so dapatlah jawapan dia. RM97.50. So macam tu lah. Kena alert. Kena alert. Cepat sikit kena alert. Okay. And then dua Roman. Calculate cost per unit using normal costing system. Ingat tak normal? Kalau normal system macam mana? Kalau normal costing system maksudnya apa? Direct material tu actual. Betul tak? Yang ini maksudnya kena ambil yang actual. Direct labor pun ambil yang actual. Okay. Tapi apa? Overhead dia applied. Ni kena, awak kena ni. Overhead dia ambil applied. Yang lain tu actual. Itu maksudnya normal costing system. So awak follow lah. Ambil dekat department A. Direct material actual-actual ada dekat sini. Direct material dia adalah 20. Direct labor dia ada 32. Betul tak? So 20 campur 32. 20 campur 32. Applied overhead yang kita baru kira tadi. That is apa? Ni applied overhead yang ini. Yang ini masuk dekat sini. Kita baru kira. Alright. So dapatlah product cost per unit dia adalah RM88. Untuk department B, awak ambil lah direct material actual dengan direct labor actual dia 40 and 21. Betul tak? Cuba tengok. Betul kan ni? 40 and 21. Okay. And then applied yang kita baru kira tadi. Mana applied kita baru kira tadi yang ni? RM97.50. So letak dekat sini. Okay. Alright. So dapatlah total product cost per unit dia untuk department A adalah RM88. Manakala department B is RM158.50. Okay, so kenapa saya buat kotak terlebih ni? So bila ada kotak terlebih ni, kita akan dapat kira total. So kita dapat kira total untuk direct material is RM60. Direct labor hour is RM53. For applied overhead is RM133.50. So total dia kesemua adalah RM246.50.
Bila kita buat macam ni, bila soalan tanya, kita boleh provide information sebanyak yang mungkin. So ini ada cara sistematik, ya, yeah, saya nak awak buat lah. Ya, yeah, ada banyak kotak-kotak kan. Senang je kira tu, kita boleh guna Excel saja, ya, yeah, masa kita kerja nanti. Okay, so far ada apa-apa soalan? Okay, masih tiada soalan. Okay, kita teruskan ya dengan kita punya soalan tutorial. Question number 4. Okay, cendera wasis yang berhad, okay, has said its overhead rate is based on machine hour. Kena tahu dia based on apa, machine hour. Ini untuk apa? Overhead rate for cutting department. So, untuk cutting department dia guna ini. Ya, yeah, dia guna machine hour. So kena take note. Untuk installation department pula dia guna direct labor hour. So dia berbeza jabatan dan dia berbeza dia punya base dia, activity dia. Okay, so dia kata in early 2014 the management has made the following estimation. Okay, so estimation tu apa? Awak nampak tak sekarang? Ya, yeah, macam-macam istilah yang keluar, eh. Estimation lah, budget lah, kan? Yeah. So dia mempunyai makna yang sama. Okay, so ini estimation untuk cutting department dan ini adalah estimation untuk installation department. Okay, so kita baca bawah lagi. For July 2014, the order code for 007. Jadi dia punya code produk dia lah, eh. From one of the customer is as follows. Okay, so maksudnya apa? Ini adalah yang cost yang actual, kan? Okay, so seterusnya dia kata calculate POR. So dah hafalkan semua formula dia. POR sama dengan estimated manufacturing overhead divide by estimated activity. So ingat activity department, cutting department dengan installation tak sama, eh. Okay, so based on tu jawapan dia adalah RM8 per hour. Okay, tengok balik kat soalan tadi, ya. Yeah. Macam dapat RM8 per hour, estimated overhead bagi dengan activity. So activity dia apa? Untuk tadi apa? Cutting department, kan? Adalah machine hour, ya? Yeah? Ni 375. Okay. Lepas tu nampak tak? So that's why bagi dengan 375. Untuk installation estimated dia total manufacturing dia adalah 2.5 million. Okay. And then dia guna apa? Direct labor. Okay, direct labor hours. Bahagilah dengan 250. Okay, yang ni tadi 3 million bahagi dengan 375, kan? So that's why kena pandai pilih. Jangan pening sangat. Ikut saja dia punya activity base. Okay, so dapatlah POR. Untuk installation adalah RM10 per hour. Okay. Dua Roman, dia suruh kira apa? Applied overhead. So applied overhead sama dengan POR darab dengan actual activity. Okay, so untuk cutting department, ya, POR dia RM8 darab dengan actual activity. Untuk cutting department, tengok dekat soalan. Mana? Dia guna apa tadi? Dia guna machine hour. So 2875. Okay, darabkan, ya, yeah, dapatlah jawapan dia 23,000. Yeah. Okay, untuk installation, POR dia dah dapat dah RM10 tadi. Okay, nak darab dengan actual activity. Okay, installation tadi berapa? Installation tadi dia guna apa? Dia guna direct labor hour. So, bahagilah dengan, daraplah dengan 425. Nampak tak?
kita bukan ambil semua ya. Kita ambil yang berkenaan sahaja. Okay, so dapat RM4,250. Okay, so total overhead, applied overhead is RM27,250. Ini total untuk applied overhead. Okay, seterusnya untuk three Roman, if customer order code number 007, ini produk dia lah, contain 1,000 unit. So calculate the cost per unit for this production. Okay, so macam mana kita nak cari costing tadi apa? Costing maksudnya kita nak cari cost kan? Kita nak cari cost dia, cost produk tu. Sekarang dia kata ada 1,000 unit. So satu unit macam mana? Okay, so ada dua cara. Okay, first awak guna apa? Oleh kerana kita dari atas lagi kita dah tengok dekat soalan ni. Soalan ada mention tak apa-apa? Okay, sebab bila kita guna overhead rate, maksudnya kita guna normal costing. Okay, so ini adalah normal costing. Ingat tak normal costing macam mana? Normal costing, direct material dia adalah actual. And then direct labor pun apa? Actual. Okay, tapi overhead dia applied. Okay, ni semuanya ada dalam soalan. So awak ambil saja. Awak dapat total RM69,750. Okay, ini adalah total dia. Tapi dia nak se-unit, awak kena bahagi dengan 1,000. So dapat untuk cutting department adalah RM69.75. Ini cost per unit untuk cutting department. Untuk installation pula direct material dengan direct labor ni awak ambil yang dekat soalan ni kan. Ini yang actual kan, ambil dekat sini and then overhead kita ambil applied yang kita dah kira dekat sini dekat soalan 2 Roman ni. So total dia adalah 63,000. So se-unit awak bagilah dengan 1,000. Ini kena bagi sebab kita nak cari per unit. Kita bukan nak cari total cost. Kalau total cost per unit, bagilah dengan 1,000 unit dapat RM63. Okay, itu jawapan dia. Untuk installation department. Okay, so untuk total. Okay, untuk total maksudnya that's why saya kata buat kotak macam ni so that awak nampak lah direct material total dia RM77,500, direct labor is RM28,000, applied overhead is RM27,250 and then total cost is RM132,750. So total cost per unit awak bahagikan dengan 1,000. Okay, ataupun yang ni tadi kita dah bahagi kan. Okay, awak dah campurkan saja dapatlah RM132.75. Awak nampak tak? Dalam satu kotak ni, dapat macam-macam maklumat. Daripada awak kira satu-satu-satu, lepas tu nak cari balik. So saya, kalau boleh, saya nak awak buat dalam bentuk macam ni. Okay, untuk 4 Roman, dia tanya, at the end of 2014, the actual result of the production are as follows. Apa soalan dia Oh, dia suruh cari applied or under applied kan? Ni apa pula soalan dia macam ni Okay, saya rasa ini adalah actual dia. Okay. So applied overhead, macam mana nak cari applied overhead? Masing-masing ingat tak? Okay, untuk sekejap saya tengok soalan, betul ke soalan dia macam ni? Untuk 4 Roman,
dia ada table kan. Ya, yeah, dia ada table. Dia kata at the end of 2014, the actual result of the production as follows. Okay, so dia ada bagi table lah. Eh, dekat sini tak ada, terus dapat jawapan. Okay, so dekat awak boleh nampak dekat soalan tu. Sekejap eh, saya cari. Dekat sini tak ada eh. Oh, bukan yang ini. Okay, sekejap. Ini ada jawapan kan? Okay, sekejap saya cari dia punya soalan dia. Ini ada chapter 5. Okey. Tak apalah, awak check dekat awak punya soalan ya. Yeah? Okey. So sekarang ni dia nak cari applied or under applied. Itu soalan dia sebenarnya, ya. Yeah? Okey. So okay, so untuk cutting department, yeah, applied overhead. Kalau awak tak nampak soalan dia, susah juga eh. Okay, applied overhead adalah POR. Yeah, POR tadi kita dah cari. Mana tadi POR? RM8. Yeah. Untuk installation department RM10. Yeah. So POR dia kita dah cari yang ini. Ini POR untuk cutting department. Ini POR untuk installation department. Okay, and then kita kena darabkan dengan actual activity kan. Okay, so actual activity ni diberi untuk cutting department adalah 275,000 hours. Okay, yang ni sila tengok dekat soalan, dia dah bagi. Ya, yeah. Untuk installation department, actual dia adalah 210. Ya, yeah. Tengok dekat bahagian apa? Tengok dekat bahagian actual direct labor hours kan? Sebab itu aktiviti dia. Ya, yeah. Okay, so applied overhead untuk cutting department dapat 2.2 million. Untuk installation department, applied overhead dia dapat 2.1 million. Okay, and then kita comparekan dengan actual overhead. Okay, so actual overhead ada juga dekat soalan, telah diberi, iaitu untuk cutting department is 2.5 million. Ya, yeah, 2.5 million. Okay, ini pun telah diberi. Okay, untuk installation department dalam soalan pun dah bagi. Actual overhead dia adalah 1.9 million. Okay, so untuk cari sama ada dia over applied or under applied, macam mana? Applied overhead minus dengan actual. So dekat sini kita dapati applied overhead dia adalah lebih rendah daripada actual overhead. So jawapan dia adalah under applied. Ya, yeah, under applied overhead. Okay, sebanyak 300. Awak tak perlu tulis negatif lah sebab kita dah tulis under applied overhead. Okay, untuk installation department, ya, yeah, kita dapati applied overhead dia adalah lebih besar, is bigger than the actual overhead. That is 1.9 million kan? Okay, so dia adalah over applied. Yeah, sebanyak berapa? 200,000. Okay, so macam inilah cara awak nak kira. Ya, yeah,
So terpulang pada awak macam mana awak nak kira, tapi kalau nak nampak lagi lagi senang lagi senang nampak semua information ada, buatlah macam ni. Semua information ada dalam ni. Okay. So kalau ikutkan dalam soalan, itu saja kan soalan dia, betul tak? Tapi saya nak minta awak try buat satu lagi adjustment ataupun journal. Boleh tak tunjukkan saya? Sila jawab dekat ruangan chat. Apakah adjustment untuk cutting department? Okey, siapa nak jawab? Adjustment tu maksudnya journal, journal lah. Adjustment tu maksudnya journal lah, journal entry. Okay, saya nak student jawab dekat ruangan chat. What is the adjustment for cutting department? Tadi saya dah bagi formula kan. Apa formula dia? O mark kau. So O mark kau tu sesuai untuk installation department. So untuk cutting department dia under applied. So dia terbalik daripada O mark kau. Okay, saya nak tengok jawapan. Boleh tak bagi dekat ruangan chat? Siapa-siapa boleh buat? Debit apa, kredit apa? Okay, siapa boleh jawab? O mak kau apa? O mak kau? O for over applied. M tu apa? Manufacturing overhead, debit. And then credit is kau kan? Kau tu apa? Dia start daripada C kan? Cost of goods sold. Itu untuk installation overhead. Installation department. Okay, untuk cutting department. Saya tunggu jawapan daripada student semua. Sila tulis di ruangan chat. What is the adjustment or what is the journal entry for cutting department? Okay, dia apa? Under apply. Okay, dah ada jawapan. Siapa ni? Adriana kata debit cost of goods sold. Okay, so what is the yang full? Okay, Nurin kata debit cost of goods sold 300,000 and credit manufacturing overhead 300,000. Okay, betul. So yang complete ni macam ni lah. Macam ni. Okay, Najahani pun try juga. Jawab debit cost of goods sold, betul. Kreditnya apa? Okay. Syafiq pun try jawab debit cost of goods sold, credit manufacturing overhead. Okay, betul. Tapi kalau boleh kita nak yang complete punya bersama dengan amount dia. Okay, Cilok Chin kata untuk cutting department, debit cost of goods sold 300,000 and credit manufacturing overhead 300,000. Okay, good. Sebenarnya jawapan awak tu semuanya betul. Cuma ada yang complete dengan tak complete saja kan? Okay. So, kita tengok jawapan. Okay. Soalan ni tak ada kan dekat tak ada dekat buku tutorial, tapi saya saja nak suruh awak buat Okay. So, cutting department sebab dia under applied, debit cost of goods sold 300,000 and credit manufacturing overhead 300,000. So dia punya narration apa? To record under applied overhead. Simple aja. Okay, so for installation department, dia adalah over applied. Okay, so apa formula? Saya tulislah kat sini. Formula dia. Awak boleh reka formula sendiri. O mak kau. O mak kau. COW. Oh mak kau, formula dia. Walaupun kelakar tapi sampai sekarang saya boleh ingat lagi formula student saya bagi ni. So O tu is for over applied, betul tak? M tu debit lah dulu. Okay, manufacturing overhead maksudnya. And C tu dia start dengan credit. Credit cost of goods sold.
Okay, so this is the answer. Okay, eh? So saya hope semuanya faham. So itu saja soalan tutorial untuk topik ini. Yeah, so is there any question from the audience? Ada apa-apa lagi tak student nak tanya? Okay. Semua faham ya? Ini adalah chapter ataupun topik 5. So topik 5 ni dia berkaitan dengan topik 7. Okay, so lepas ni saya nak awak tengok pula topik 7. Yeah? Okay, so is there any question? Tak ada apa-apa? Kalau tak ada apa-apa, sebab YouTube ni dia delay 10 saat ya, daripada yang sebenar. Okay. Okay, saya rasa tak ada apa-apa lah ya. Betul tak Khairunisa? Nur Fahani, ada tak soalan? Tak ada lagi kan? Okay, kalau tak ada, ada apa-apa ke? Okay, saya rasa that's all. Tak ada ya? Alright. So that's all for today. Yeah. Okay. Kalau tak ada apa-apa, thank you ya kerana menghadiri kelas kita pada hari ini. Dan Ifan pula dah tak ada. Ifan kena baca doa lah. Okay, dah ada dah. Okay, so saya menjemput saudara Ifan untuk membaca tasbih kafarah dan juga surah Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, teruskan Ifan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafii khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin. Okay, thank you. Yeah, thank you semua. Okay. So, itu saja untuk hari ini. Thank you for attending the class. Okay. Saya ingat kalau tak ada apa-apa soalan, kita tutup kita punya kelas ya. Okay. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye.